Assalamualaikum. Pagi ini saya dengan student-student saya akan buat satu mini projek iaitu untuk menyediakan green, okay, untuk putting. Okay, saya dengan student-student saya. Okay, let's go. Okay, ini kawasan target area kita dan bersama Cikgu Wan. Cikgu Wan. Dan ahli club golf. Okey, kita akan tukarkan area yang kosong ni kepada kawasan mini green. Okey, let's go. Okay, hole kita dah complete, so jom kita try. Okay, hole dah diletak. Okay, mini project kita. Next project kita akan improve. Okay, kita punya green, so it takes time. Okay, dah settle kita punya mini project untuk buat green. So untuk next project adalah untuk kita improve dia punya condition ni lah. Sebab dia punya surface masih lagi tak rata. So kita akan top up pasir dan juga potong rumput secara frequent. Sebab ni rumput biasa saja. So okay, terima kasih menonton. Jumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum.